Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita baca salawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallim Adam 'allimna wa ya mufahhim Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin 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 ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah di pagi hari ini kita teruskan lagi kelas kita yang 1 kali 1 bulan ya, masjid lapangan terbang ya antara bangsa Melaka. Barakallahu fikum. Al-Hidayah ya. Barakallahu fikum ya, insyaallah ya hari ini minggu pertama dan kita teruskanlah ya kelas kita, mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kita semua ada di dalam masjid. Saya ingatkan diri saya, tuan-tuan puan sekalian, jangan lupa niat i'tikaf. Sebenarnya dalam hati, niat itu dalam hati. Nawaitu li'atikaf fi hadzal masjidillah ta'ala. Sengaja aku i'tikaf di dalam masjid ini karena Allah Subhanahu wa taala. Di dunia ini tidak ada satu tempat yang kita duduk saja dapat pahala. Duduk saja dapat pahala, masya-Allah. Tapi perlu dengan niat. Itu apa? Masjid. Oh, masya-Allah. Barakallahu fikum. Dan di dunia ini ada tempat yang kita wajib bermalam padanya. Ini orang mengerjakan haji, Mina dan apa? Dan Muzdalifah. Wajib haji itu hendaklah bermalam setengah malam itu di mana? Dia di Mina. Ya, di Muzdalifah dikira selepas tengah malam, baru dikira bermalam di Muzdalifah. Masya Allah.
ya. Hebatnya dalam Islam ini. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Ya, tuan-tuan, puan-puan sekalian, insya-Allah sebagaimana kita biasa kita ada baca kitab hadis. Namanya Irsyadul Qari, Muhsyarah Mukhtasar Sahih Bukhari. Ya, tuan-tuan, puan-puan sekalian, sebenarnya ada dua nama kitab ini. Satu lagi Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Seorang alim besar namanya Ibnu Abi Jamrah. Dia tengok hadis Bukhari ini sangat banyak, 7,000 lebih hadisnya. 7,000 lebih. Bila nak khatam itu, tuan-tuan puan sekalian, maka dia pilih daripada hadis Bukhari. Yang ajaibnya 294 hadis. Saya pun tak tahu itu kalau orang tanya, kenapa tidak 300? Enam Bukhari daripada macam-macam bab, tajuk, kemudian dia syarahkan. Maka karena dia ini namanya Abi Jamrah, Ibnu Abi Jamrah, maka kitab ini disebut namanya Ibnu Abi Jamrah. Kemudian nama yang betul sebenarnya Irsyadul Qari. Ya, barakallahu fikum ya. Ya, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Ini kami baca di pondok dulu. Ya, umur berapa ya, belasan tahun. Ya, 50 tahun lebih kami baca ni. Masya-Allah tuan-tuan puan sekalian. Ya, alhamdulillah. Saya tak sangka yang saya akan baca di masjid kamu ini. Ya, Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Barakallahu fikum, dengan bahasa Arab, tapi ada diterjemahkanlah. Dulu tak ada terjemahnya pun, guru kami yang terjemahkan. Tapi sekarang masya-Allah ada terjemahannya dan ada ada syarahnya, ada macam-macam lah. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam menggalakkan kita untuk mendengarkan hadis-hadisnya. Nabdallahu mra'an sami'a maqalati fa wa'aha fa addaha kama sami'aha. Allah bagi nur kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku dan dia jaga, dia pelihara, kemudian dia sampaikan. Ya, kalau orang dulu tak sampaikan, tentu kita tidak sampai kepada kita hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kitab kita ini adalah keringkasan atau pilihan daripada hadis Bukhari. Hadis Bukhari 7,000 hadis, dia pilih-pilih daripadanya 294 hadis. Sekurang-kurangnya kita boleh pernah dengarlah hadis-hadis daripada hadis Bukhari. Imam Bukhari ini kitab yang besar, tuan-tuan puan-puan sekalian. Salah satu daripada kitab Kutubus Sittah, kitab yang 6 yang disebut namanya Ummahatul Kutubil Hadis, ibu atau induk segala kitab hadis. Masya-Allah, ada 6 kitab. Ya, kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Bukhari, Muslim semuanya hadis yang sahih. Tidak ada campuran hadis yang dhaif. Adapun Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah ada yang sahih dan ada yang dhaif. Barakallahu fikum ya. Untung sekali orang yang membaca hadis Bukhari. Masya-Allah, tuan-tuan sekalian. Tapi hamba Allah ini kasihan, berapa tahun baru khatam itu kalau 7,000 hadis, maka dia pilih 294 hadis, namanya Ibnu Abi Jamrah. Maka kitabnya masyhur dengan Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah ataupun Irsyadul Qari, mukhtasar daripada Bukhari. Barakallahu fikum. Ya, Imam Bukhari ini namanya Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardizbah al-Bukhari dari negeri Bukhara. Ya, luar biasa ini hamba Allah ini. Dan yang ajaibnya sebenarnya Muslim pun murid dia. Muslim berguru kepada Imam Bukhari. Dua orang alim ini luar biasa dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah tuan-tuan puan sekalian, pada pagi hari ini kita baca hadis yang ke-115. 115 tuan-tuan daripada berapa? Daripada 294. Ya, hadis yang ke-115. Kalau sama dengan kitab saya muka surat 287. Ya, sebelumnya ada dia kata bab 33 kitab Asy-Syahadah, penyaksian. Sebenarnya ini karena dia terjemahkan daripada syarah kitab Bukhari, ya, Tuan Ibnu Hajar Al-Asqalani. Ya, sebenarnya hadisnya adalah hadis yang ke-115.
Boleh tuan-tuan sekalian? Sehingga kita baca hadisnya dulu, nanti kita tengokkan kalau ada masa kita baca yang muka surat 286 tentang kitab Asy-Syahadah, penyaksian. Baik, kita baca hadis yang ke-115 muka surat 287 daripada Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata. Untuk makluman kita tuan-tuan sekalian, jadi hadis kita ini karena dipilih-pilih daripada mana-mana tajuk. Kalau nak dikira ini hadis ini cerita seorang janda Rifa'ah, Tamimah nama dia. Tuan-tuan, dia diceraikan oleh suaminya, tolak 3. Tolak 3. Kalau solat 3 itu tidak boleh rujuk lagi. Jadi bagaimana dia berkahwin dengan seorang lelaki? Karena maka apabila berkahwin dengan lelaki itu, rupanya lelaki itu tidak boleh bersama. Allah. Jadi dia mau balik kepada suaminya yang pertama. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak boleh, melainkan engkau rasa kemanisan dia dan dia rasa kemanisanmu, betul-betul bersama, baru boleh rujuk itu. Sebab itu berhati-hati orang yang menolak isterinya, janganlah terus tolak 3. Ya, kalau sudah tolak 3, sampainya tolak bain, tolak putus. Tidak boleh rujuk lagi, melainkan dia berkahwin dengan isteri yang lain. Dan sudah berkahwin pun, tuan-tuan puan sekalian, mesti betul-betul bersama. Kemudian tunggulah pula diceraikan. Kalau tak ceraikan, kita boleh lagi berkahwin lah. Ya, orang kita sebut apa? Gila. Ya, Cina buta. Kemudian naudzubillah wa naudzubillah. Ya, tuan-tuan sekalian, ini semua orang tahu ni cerita ni. Ya, barakallahu fikum ya. Hadis yang ke-115 daripada Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata. Siapa Aisyah? Ummul Mukminin, Aisyah binti Abi Bakr radhiyallahu anhu. Disebut namanya Siddiqah binti Siddiq, yang benar lagi anak yang benar. Aisyah binti Abi Bakar radhiyallahu anhuma. Ja'at imra'atu Rifa'atal Quraziyyi an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqalat kuntu 'inda Rifa'ata ini Rifa'ah radhiyallahu anhu fatallaqani fa'abatta talaqi fatazawwajtu Abdurrahman ibn Zubair radhiyallahu anhu innama ma'ahu mislu hudubatis saubi faqala aturidina an tarji'i ila Rifa'ata qala la hatta tadhuqi usailatahu wa yadhuqa usailataki wa Abu Bakrin radhiyallahu anhu jalisun indahu. Itu disebut namanya matan hadis. Inilah kiringkasan hadis itu. Maksudnya daripada Aisyah radhiyallahu anha, ia berkata, Aisyah Ummul Mukminin telah datang, jadi isteri Nabi ini menceritakan apa yang terjadi, yang dia tengok pada masa hidupnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Telah datang isteri Rifa'ah Al-Qurazi. Nama isterinya ini namanya Tamimah ya, tuan-tuan puan sekalian. Seorang isteri datang jumpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu Aisyah ada di situ dekat suaminya, dan dia berkata, aku isteri Rifa'ah. Ya Rasulullah, katanya, diperkenalkan dirinya. Aku ini isteri Rifa'ah Al-Qurazi. Rifa'ah Al-Qurazi. Tetapi dia telah menceraikan aku. Ya, ceraikan dengan tolak 3. Tolak 3. Batta, katanya, telah putus. Tak ada boleh rujuk lagi. Ya, aku isteri kepada, kemudian katanya menceraikanku. Sekarang aku isteri Abdurrahman bin Zubair. Lepas itu, selepas habis iddah aku, katanya, maka aku kahwin dengan Abdurrahman ibn Zubair radhiyallahu anhu. Dua-duanya ini sahabat kan. Dia kahwin dengan Rifa'ah, dia isteri Rifa'ah, kemudian bercerai, maka dia berkahwin pula dengan Abdurrahman bin Zubair. Sesungguhnya aku bersamanya seperti tepi kain. Tuan-tuan, minta maaflah untuk semua orang Arab, kalau suami tidak boleh bersama, dia kata macam seperti katanya hudbatus saubi, ujung kain. Ya, tidak boleh bersama. Minta maaflah tuan-tuan puan sekalian ya. Tengok kain saya ni, ya.
kain saya ni tidak boleh keras. Jadi bagaimana? Ya, dia tidak boleh keras. Maksudnya tidak boleh bersama. Jadi katanya yang suami yang kedua ini dia tidak boleh bersama seperti ujung kain. Ujung kain. Ya. Jadi ya apabila dikata begitu Nabi pun faham, maka bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, adakah engkau ingin merujuk semula dengan Rifa'ah? Kau nak rujuk kepada suamimu yang pertama kah? Tengok tuan-tuan puan sekalian. Ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak boleh sehinggalah engkau telah merasai madu suamimu betul-betul bersama. Barakallahu fikum, yang bersetubuh dengan betul-betul, ya, dan dia pun telah merasai madu engkau betul-betul bersama. Ketika itu Abu Bakar pun berada di sisi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Jadi apa yang diambil daripada hadis ini, tuan-tuan sekalian, kalau seorang menceraikan istrinya, ya, kalau tolak satu boleh rujuk lagi. Pada iddah itu dia boleh rujuk lagi, ya. Kalau tolak dua boleh rujuk lagi. Kalau tolak tiga, nampaknya habislah. Ya, namanya tolak bain, putus. Jadi bagaimana? Kalau mau rujuk lagi mesti dia berkahwin dengan orang lain. Allah. Kemudian sudah berkahwin, tentu tidak boleh berkahwin melainkan habis iddah dulu. Ya. Kemudian selepas berkahwin, tuan-tuan puan sekalian, betul-betul bersama. Ya. Kalau Cina buta itu tak ada bersama, itu tak sah itu. Berhati-hati. Orang kita sebut, ya, Cina buta. Dalam bahasa Arab muhallil. Muhallil, ya. Ya, barangkali katanya Cina buta ni kerana dia sewa. Dia bayar kepada Cina yang buta sebab dia tak tengok cantiknya isteri dia. Dan dia buat syarat pula katanya supaya diceraikan isterinya selepas bersama. Tuan-tuan puan sekalian, entah betul atau tidak, wallahu alam. Ya, jadi ya, dia mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, katanya suami yang kedua itu tidak boleh bersama seperti ujung kain. Ujung kain maksudnya, ya, minta maaf, tidak boleh bersama. Itu istilah dalam bahasa Arab. Dia kata dalam bahasa Arab, ya, dia kata, ya, mislu hudubati saubi, seperti ujung kain. Ujung kain itu tidak boleh keras, tidak boleh tegang. Tidak mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi faham. Kalau begitu katanya, mungkin kau nak balik kepada suamimu yang pertama kah? Sabda Nabi, tidak boleh. Sehinggalah engkau rasa madu dia dan dia rasa madu engkau. Jadi bersama-sama, betul-betul bersama. Ini diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Ya, ini mesti kita tahu ini. Ya, siapa yang suami isteri, mesti mereka tahu tentang cerita ini. Biografi ringkas Rifa'ah Al-Qurazi radhiyallahu anhu. Ini suaminya yang pertama, ya. Nama sebenarnya ialah Rifa'ah bin Samwal Al-Qurazi. Ya, cerita tentang kisahnya tidaklah masyhur kecuali dinyatakan dalam hadis sahih. Ya, tak banyak cerita sahabat ini ada dalam hadis sahih daripada riwayat Aisyah yang berkata, telah datang, ini cerita yang itulah, ya, telah datang isteri Rifa'ah mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan Rifa'ah. Diceritakan tentang suaminya telah menceraikannya dan cerainya tolak bain, putus, 3. Ya, nama isterinya tengok, Tamimah binti Wahab. Tamimah binti Wahab. Boleh tuan-tuan sekalian, kalau kami belajar dulu mesti dihafal ini. Siapakah seorang perempuan yang mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam selepas diceraikan suaminya? Ya, tolak 3. Ya, yang mengadu kepada Nabi, ya, tentang selepas itu dia berkahwin. Ya, siapa namanya? Tamimah binti Wahab. Boleh tuan-tuan sekalian. Suaminya yang pertama siapa namanya? Rifa'ah. Kemudian suami yang kedua siapa namanya? Abdurrahman bin Zubair. Allah, tuan-tuan sekalian. Ya, isteri yang pertama Rifa'ah Al-Qurazi, ya. Hadis ini mursal di sisi jumhur, ya. Perawi ini tentang apa namanya, ini tentang, ya, mustalah al-hadis.
perawi ya Muwatta, dan disambung dengan Ibrahim bin Bahman ibn Wahbin dan juga Ibnu Ali Al-Hanafi, di mana ketiga-tiga mereka meriwayatkan daripada Malik ibni Hajar dalam Al-Isabah, tidak menyebut tarikh lahirnya dan juga tarikh wafatnya. Boleh tuan-tuan sekalian faham ceritanya tadi? Saya ulang balik sekali lagi. Seorang perempuan jumpa Nabi SAW. Dekat Nabi ada isterinya siapa? Aisyah radhiyallahu anha, dan bapaknya juga ada Abu Bakar. Ya, namanya siapa? Tamimah binti Wahbin radhiyallahu anha. Dia kata, ya Rasulullah, aku telah diceraikan suamiku. Siapa nama suaminya? Ya, siapa? Rifa'ah Al-Qurazi. Ya, dia ceraikan aku tolak 3. Maka aku pun berkahwin dengan seorang lelaki. Siapa namanya? Ya, Abdurrahman bin Zubair. Tuan-tuan sekalian, kemudian katanya suamiku yang kedua ini dia tidak boleh bersama. Ya, orang kita sebut apa namanya? Orang tidak boleh bersama apa namanya? Unnah, mati pucuk. Unnah dalam bahasa Arab unnah. Ya, sebab perkara ini tidak boleh dimalukan ini. Ini perkara hukum kan, tuan-tuan puas sekalian. Suami unnah itu mati pucuk. Ya, diserupakan seperti ujung kain. Maka Nabi faham, terus sabda Nabi, engkau nak kembali kepada suamimu yang pertama kah? Katanya tidak boleh. Tidak boleh, sehingga engkau rasa ya kemanisan dia dan dia rasa kemanisan engkau. Kemudian tunggu juga lagi, kalau dia mau ceraikan barulah. Kemudian Nabi diceraikan pun tunggu iddah lagi. Ini ceritanya dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Baik, apa pekah dan faedah hadis? Ini apa yang diambil? Ini ceritanya. Tapi dari situlah diambil hukum ahkam itu. Ini cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan apa namanya hukum ahkam itu. Ya, ini daripada cerita inilah macam-macam keluar itu hukum ahkam, ya, suami isteri, ya, apalagi yang bercerai, ya. Ya, antaranya pensyariatan talak. Dalam Islam ada talak. Tuan-tuan sekalian, ada ya sebagian orang kenapa katanya ada disyariatkan talak? Ya, kalau sudah berkahwin selama-lamanya lah tak boleh tolak. Ya, dalam Islam tidak. Tuan-tuan sekalian, kalau ada pergaduhan tidak boleh diselesaikan lagi, ya. Ya, tuan-tuan sekalian boleh bagi nasihat dulu. Kemudian ya tinggalkan tempat tidur, kemudian boleh dipukul dengan pukul tidak berlebihan lah. Tuan-tuan, kalau tidak boleh juga ya minta orang lain campur tangan, keluarga, ya. Kalau tempat kita ni atau pada masa kita ini pergi bawa ke jabatan agama, ya. Tuan-tuan puas sekalian, ya, dibagi nasihat macam-macam, tidak boleh juga, maka dia boleh ceraikan, tapi tolak satu sahaja. Barakallahu fikum. Jangan terus 3. Ada orang dia terus tolak 100 katanya. Allah. Tapi dia menyesal. Tengok. Tolak 1 dulu. Kemudian pikir panjang sebelum iddah dia boleh balik rujuk. Tuan-tuan puas sekalian. Ada lagi tinggal 2 lagi. Kemudian bergaduh pula lagi. Boleh 1 lagi jadi 2. Ya Allah. Ini berhati-hati. Tinggal 1 lagi. Kalau sudah 2 tinggal 1 lagi diceraikan, maka itu namanya tolak bain, putus. Ya, di sini batat, dia kata batat, sudah habis, bain, ya, sudah putus, maka dia tidak boleh rujuk lagi. Ya, hendaklah isterinya ia berkahwin dengan orang lain dan bersama, kemudian dia ceraikan, tunggu iddah pula baru berkahwin balik. Ya. Kaitannya pensyariatan talak ini karena pensyariatan hukum talak dan natijahnya menurut Islam merupakan lambang kemuliaan syariat Islam. Karena sebagian katanya mana boleh ada tolak-tolak ini, tak ada katanya. Jadi gimana? Ya, tuan-tuan sekalian, kalau dia tak bahagia pun biarkan selama-lamanya begitu. Tidak boleh begitu, tuan-tuan sekalian. Ia juga merupakan dalil yang unggul bahawa peraturan syariat Islam amat bersesuaian dengan fitrah manusia dan keperluan semula jadinya. Betul. Kalau suami isteri tidak boleh lagi, bagaimana pun tidak boleh lagi. Jadi bagaimana? Elok bercerailah. Barakallahu fikum, ya. Biar dia suami lepaskan dia berkahwin dengan orang lain dan dia pun berkahwin dengan orang yang lain pula. Hakikat ini jelas apabila kelihatan umat-umat yang lain mundur kembali,
yaitu daripada pegangan mereka yang mengharamkan talak dan menganggap perkahwinan sebagai penjara yang kekal abadi. Sudah berkahwin tak boleh cerai lagi untuk selama-lamanya. Akhirnya bagaimana? Masalah sangat besar, bukan menyelesaikan masalah, tapi Islam membolehkannya, tapi dengan peraturan-peraturan yang ketat. Barakallahu fikum. Yang dihuni oleh suami isteri sama ada mereka suka atau tidak. Ada peraturan, tuan-tuan puan sekalian, dalam Islam disyariatkan talak, tapi dengan sangat ketat sekali dan bukan terus senang-senang nak talak itu. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan puan sekalian, kalau kita setuju dan sepatutnya kita terima bahawa di dalam Islam ada syariat boleh bercerai. Walau bagaimanapun sebenarnya perceraian ini tidak bagus, tuan-tuan puan sekalian. Dia boleh, tetapi tidak bagus. Boleh mengakibatkan nanti anak-anak jadi terbiar, isteri terbiar dan yang lain-lain. Terakhir boleh diceraikan. Kemudian satu saja dulu. Kalau tak boleh juga jaga lagi, tinggal 2 lagi. Tapi sudah 3 ada peraturan tertentu. Seterusnya hal ini selepas mereka melihat pegangan tersebut, ia akan menimbulkan natijah yang amat buruk dan jenayah yang amat berbahaya. Mereka pun telah sedar bahawa hubungan suami isteri tidak mungkin berlaku dengan paksaan. Betul tuan-tuan sekalian, bagaimana Allah jika dipaksa akan timbul kecelakaan kepada seluruh keluarga. Bahkan ia umpama gunung berapi yang membawa kebinasaan, tunggu untuk meletup saja. Allah, tuan-tuan puan sekalian, ya Allah, cantiknya Islam ini. Pembunuhan, terjadi pembunuhan dan juga kerosakan. Syariat Islam amat mementingkan usaha mewujudkan persepahaman antara suami isteri, berkasih sayang dan hidup bersama yang beriringan berkekalan. Boleh tuan-tuan puan sekalian, jadi Islam mensyariatkan, membolehkan untuk bercerai, tapi dengan peraturan-peraturan yang ketat, dan ada peraturan-peraturan dia, bukan mudah begitu saja. Pensyariatan iddah, selepas dia diceraikan ada iddah. Tuan-tuan, ada peluang untuk suami atau mereka berdua kembali balik. Katanya dua-duanya menyesal. Kamu boleh kembali balik. Tuan-tuan puan sekalian, ada masa. Seolah-olah sebenarnya tolak pertama tu dia ceraikan cerai. Seolah apa dikatakan itu untuk bahasa kita apa disebut? Bukan butuh terus, untuk percobaan dulu. Cobaan berpisah dulu. Berpisah. Dan untuk makluman kita, orang kita lain, kalau sudah tolak satu itu, istrinya tidak ada di rumah lagi. Sebenarnya dia masih di rumah lagi. Dia masih istri lagi. Suami wajib bagi dia makan, minuman, pakaian dan tempat. Dan percobaan, tuan-tuan puan sekalian. Belum lagi cerita. Dan bila-bila masa dia boleh rujuk. Allah. Tuan-tuan puan sekalian, tapi orang kita tidak. Kalau sudah diceraikan, isteri dah sudah pergi mana lagi, tak ada lagi, tiba-tiba dia rujuk. Mana tahu malam-malam nanti mereka menyesal, maka mereka rujuk, tapi ada peraturan-peraturan dia lah. Masya Allah, tuan-tuan puan sekalian. Jadi percobaan itu, tolak yang pertama itu percobaan, kedua percobaan, tapi kalau sudah 3 itu bukan percobaan lagi, dah putus terus. Barakallahu fiik. Sebagai menunjukkan kesetiaan kepada suami yang telah pergi ini karena Allah SWT mewajibkan isteri menghormatinya, setia dan melayaninya dengan baik. Justru itu tidak sesuai bagi isteri bersifat sebaliknya selepas kematian suami. Tuan-tuan puan sekalian, kalau yang kematian suami 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari. Wallazina yatawaffawna minkum wa dharuna azwajan wasiyatan li azwaji. Mula-mulanya mata'an ilal haul 1 tahun. Kemudian cuma 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari. Barakallahu fikum ajaib ini. Tuan-tuan puan sekalian, satu daripadanya untuk membersihkan rahimnya.
Ya, kalau dia mengandung, kalau sampai 4 bulan 10 hari dah kita tahulah betul-betul dia tidak mengandung. Satu. Yang kemudian katanya, apabila suaminya meninggal, dia terus berkahwin. Bagaimana, tuan-tuan puas sekalian? Dia masih ingat lagi suaminya. Dan jagalah keluarga suaminya pun, masya Allah, baik saja suami kamu mati maka kamu pun terus berkahwin. Tak ada bagi iddah berapa? 4 bulan 10 hari. Sebab ada orang katanya sekarang dokter pastikan. Dokter pastikan kalau dia meninggal suaminya, dia pasti tidak ada mengandung, tak payahlah 4 bulan 10 hari. Kita kata ada hikmah yang besar di situ. Selain daripadanya, biarlah si istri ini menghormati suaminya 4 bulan 10 hari. Masya Allah, tuan-tuan puas sekalian. Kenapa pula 4 bulan saja? Kenapa tidak 4 bulan 10 hari? Banyak kajian padanya, memang itulah yang sangat sesuai. Barakallah, 4 bulan 10 hari. Dan jangan lupa 4 bulan 10 hari itu dengan tahun Hijriah. Ya, tuan-tuan puas sekalian, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Begitu. Jadi kalau bulan Muharram dia meninggal suaminya 1 Muharram, apabila Muharram, Safar, Muharram, kalau awal Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, 4 bulan tambah lagi 10 hari. Ya, bukan dengan tahun Masehi, bukan Januari, Februari. Barakallahu fikum. Untuk menggantikan alat kebiasaan jahiliyah yang mewajibkan istri berkurung di dalam tempat yang gelap selama setahun apabila suaminya meninggal dunia. Allah, masa jahiliyah apabila suami seorang istri meninggal, dia dikurung 1 tahun di dalam tempat gelap. Islam tidak ada buat begitu. 4 bulan 10 hari. Ya, tuan-tuan puas sekalian, tapi dia beriddah di rumah, jangan pergi mana-mana, melainkan karena kepentingan. Istri juga dikehendaki menyiapkan dirinya sepanjang tempat tersebut dengan warna hitam dan memakai pakaian yang buruk, dan maksudnya tuan-tuan dalam masa jahiliyah begitulah. Ya, tuan-tuan, sehubungan itu untuk memberantas adat yang melampau dalam masyarakat tersebut, masalah jahiliyah itu, mestilah dengan mengamalkan prinsip yang sederhana. Tak sampailah begitu kan. Kalau setahun dan kemudian dalam gelap, kemudian pakaiannya pun mesti tertentu yang buruk-buruk, dan Allah. Dalam Islam tidak begitu. 4 bulan 10 hari saja. Dan dia janganlah dia berhias, jangan dia bermakeup, tuan-tuan puas sekalian, dan hendaklah dia jaga dirinya yang boleh diterima dan yang menyerlahkan keelokan adat mereka yang dahulu tanpa membawa keburukannya sedikit pun kepada orang ramai. Barakallahu fiik. Seterusnya tuan-tuan puas sekalian, bagi istri yang belum putus haid atau istri yang mengandung, hikmah wajib beriddah adalah untuk menentukan nasab. Jangan-jangan dia mengandung. Kalau dia mengandung, dia tidak boleh berkahwin sehinggalah dia melahirkan anaknya. Memelihara kehormatan diri dan juga memastikan rahim sentiasa bersih daripada kandungan. Kalau dia mengandung, maka itu anak kepada suaminya yang meninggal itu sampailah dia melahirkan anaknya. Bukan 4 bulan 10 hari. Kalau dia umpamanya baru mengandung 1 bulan, biasanya 9 bulan baru lahir, 8 bulan lagi lah. Itu didahulukan itu. Bagi istri yang masih kecil atau istri yang putus haid, hikmah diwajibkan beriddah ialah untuk mematuhi perintah Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita tidak tahu. Tuan-tuan puas sekalian, maka ikut perintah itu. Pada hakikatnya inilah hikmah dan pengertian yang sepatutnya menjadi pegangan dan yang merangkumi semua jenis iddah. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Cerita siapa tadi? Istri daripada Rifa'ah yang bernama Tamimah binti Wahbin. Baik, kita teruskan lagi. Memuliakan perkahwinan dan memberinya kedudukan penting yang sesuai menurut hukum syarak. Jika istri mengawini lelaki lain, sebaik saja perceraian, sudah tentu ia tidak menunjukkan penting dan mulianya perkahwinan
yang tersebut. Lalu yang pertama, walaupun isteri itu kanak-kanak atau perempuan yang putus haid, yang pasti rahimnya bersih daripada benih suami, ya sikap isteri yang segera berkahwin akan melenyapkan pentingnya perkawinan serta kehebatannya pada pandangan orang ramai dan menimbulkan prasangka bahawa perkawinan itu sama seperti pelacuran yang tidak perlu menunggu tempoh tentu sebelum berpindah kepada lelaki lain. Ada orang dia kata bagaimana, ya kuburan suaminya masih apa? Ya, masih basah lagi, masih apa? Merah lagi. Istilah kita. Kuburan suaminya masih merah lagi, sudah berkahwin. Patutkah? Cantik Islami. Berapa? 4 bulan 10 hari. 4 bulan 10 hari. Allah, tuan-tuan sekalian. Ya, sebagai tambahan untuk lebih berhati-hati bagi memastikan rahim perempuan itu tersebut bersih daripada kandungan ini, kerana perkara yang ganjil dan terkeluar daripada kebiasaan mungkin terjadi dari masa ke semasa. Yang terakhir orang katanya, doktor boleh pastikan, ya boleh pastikan suaminya sudah meninggal, boleh pastikan itu memastikan dia tidak mengandung sampailah dia berkahwin. Nampaknya tidak. Kita dahulukan peraturan Allah Subhanahu wa taala, dan peraturan ini terdapat di dalam Al-Qur'an. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Maka ikutlah peraturan Tuhan. Ada hikmah-hikmah yang besar padanya. Sama dengan apa katanya, najis mugharrabah, najis anjing dan babi, ada dikatakan salah satu daripadanya, tuan-tuan puas sekalian, babi itu katanya ada virus. Tuan-tuan puas sekalian, kita bunuh virusnya, kita boleh makan babi. Nampaknya tidak, tuan-tuan puas sekalian. Bukan karena virusnya saja, tetapi semua ada hikmah padanya. Barakallahu fikum. Salah satu daripadanya katanya, di antara binatang-binatang semua yang tidak ada ghirah, tidak ada cemburu babilah. Ya, kalau dia ada jantan betina, kemudian ada jantan yang lain datang, maka dia boleh tolong itu jantan yang lain itu untuk bersama dengan betinanya. Itu salah satu daripadanya. Sebab itu Islam mengharamkan, syariat Tuhan mengharamkan makan babi, supaya jangan macam itu. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Boleh mengadu kepada mahkamah apabila berlaku sesuatu pertikaian dalam kehidupan berumah tangga. Kemudian pelaksanaan hukuman akan diputuskan oleh qadi. Tuan-tuan, sekarang kita ada mahkamah syariah, ada pejabat agama, pergilah kepada mereka. Biasanya dia bukan senang-senang itu nak terus bercerai, tapi ada motivasi dan ada yang lain-lain. Barakallahu fikum. Pensyariatan rujuk, talak 3 tidak boleh dirujuk sehinggalah berlaku perkawinan lain dan berlaku persetubuhan. Ini yang terakhir. Kalau sudah sampai talak 3 tidak boleh rujuk lagi. Melainkan orang kita sebut Cina buta. Allah. Hendaklah muhallil, berkahwin dengan orang lain betul-betul bersama, kemudian tunggu iddah. Kalau dia mau ceraikan, kalau dia tak mau ceraikan tak boleh juga. Allah, sehingga kemudian barulah boleh berkahwin. Boleh tuan-tuan sekalian, sepatutnya ini semua orang tahu orang yang berkahwin. Barakallahu fikum. Dan kaum wanita berhati-hati, masuk daripada tidak mencium bau surga, selalu dia minta supaya diceraikan oleh suaminya, sedangkan tidak layak dia untuk meminta yang demikian. Gaduh-gaduh sikit katanya, ceraikan aku. Sepatutnya tidak. Yang suami pula dicabar begitu pun dia ceraikan. Tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Kita berhati-hatilah. Sebenarnya istri itu amanah, itu amanah yang diberikan Tuhan kepada kita. Kita ambil dia dengan amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Uzawwijuka bima amarallahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi ihsan. Aku kawinkan engkau dengan si anu itu dengan engkau tahan dia dengan baik dan engkau ceraikan dia dengan baik. Baik. Tuan-tuan puan sekalian, itu hadis yang ke-115.
Baik, tuan-tuan puan sekalian, barakallahu fikum ya. Katanya waktu perempuan itu menceritakan halnya yang tersebut, Abu Bakar masih duduk di sisi junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan istrinya pun mendengarkan cerita. Ya, jadi ini adalah hadis yang sahih dan semua orang tahu, tuan-tuan dan sekalian, cerita ini karena ada yang hadir bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, hadis yang ke-116. Tajuknya tuan-tuan sekalian, ya, tentang haram berkahwin dengan saudara susuan. Saudara susuan. Di dalam Islam ini ada. Tak tahulah agama lain ada. Ya, kalau seorang anak disusukan oleh seorang perempuan, ibu susulah, dengan syarat 5 kali menyusu. 5 kali menyusu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, maka dia jadi anak kepada si ibu tadi, dan anak-anak yang lain jadi saudara susu. Suaminya jadi bapa susu. Oh, sama seperti dia dah ambil anak itu sebagaimana anaknya. Ya, baik tuan-tuan puan sekalian, ini jarang orang kita buat ini, tapi hukumnya mesti kita tahu. Ya, barakallahu fikum ya. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu ia berkata bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda berkenaan anak perempuan Hamzah. Ya, Hamzah siapa? Hamzah bin Abdul Muttalib. Ya, bapa saudara Nabi. Yang ajaibnya Hamzah bin Abdul Muttalib ini pernah sama-sama menyusu dengan yang beribu susu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, tuan-tuan puan sekalian, jadi Hamzah bapa saudara Nabi dan juga saudara susu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, itu makluman kita yang menyusukan Nabi ada 2 orang. Satu Suwaibatul Aslamiyah, satu lagi Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah. Tuan-tuan, Halimatus Sa'diyah ini Nabi menyusu kepada perempuan ini, dan juga rupanya bapa saudaranya Hamzah bin Abdul Muttalib juga pernah menyusu dengan dia. Jadi istilahnya bapa saudara dan saudara susu. Jadi anak daripada Hamzah ini anak saudara lah, anak saudara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anak saudara susu. Ada orang-orang nak sesuaikan, nak cocokkan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan anak Hamzah ini. Sebenarnya mana boleh? Itu anak saudara susu saya. Ya, kita adik-beradik, kita tidak boleh kawin dengan anak saudara kita. Tuan-tuan, anak buah kita. Ya, kita dengarkan hadisnya. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda berkenaan anak perempuan Hamzah. Hamzah bin Abdul Muttalib, Sayyidus Syuhada. Ingat lagi, penghulu sekarang orang yang mati syahid, mati dalam peperangan Uhud. Perkuburannya ada di Jabal Uhud itu. Tuan-tuan puan sekalian, Sayyidus Syuhada, penghulu segala orang yang mati syahid. Kata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tahillu li la tahillu li yahrumu minar radha'i ma yahrumu minan nasabi bintu akhi minar radha'a. Orang beritahu kepada Nabi supaya dia berkahwin dengan anak Hamzah bin Abdul Muttalib, bapa saudara kan. Tak jadi masalah, cantik tuan-tuan puan sekalian. Tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu satu perkara. Maksudnya tidak halal bagiku, tidak boleh berkahwin dengan pengharaman ini dengan sebab penyusuan, sebagaimana pengharaman dengan sebab nasab. Dia adalah anak perempuan saudaraku dari pihak penyusuan. Tuan-tuan puan sekalian, apabila mereka yang mencadangkan supaya Nabi berkahwin dengan anak bapa saudaranya, siapa? Hamzah bin Abdul Muttalib. Sabda Nabi, la tahillu li, tidak halal bagiku, tidak boleh berkahwin dengan dia, kerana haram, menjadi muhrim, menjadi mahram daripada susuan
apa yang diharamkan daripada nasab. Tuan-tuan puan sekalian, kalau kita diberadikkan, kita tidak boleh berkahwin. Maka begitu jugalah dengan penyusuan ini. Ia bintu akhi, sebenarnya dia adalah anak perempuan daripada saudaraku, daripada susu. Barakallahu fikum, barakallahu fikum. Baik, fiqh dan faedah hadis antaranya hubungan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib sebagai saudara sesusu dan juga bapa saudara. Ini luar biasanya. Bapa saudara, adik-beradik dengan bapanya, Hamzah bin Abdul Muttalib, Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Jadi Hamzah ini bapa saudaranya. Anak perempuan Sayyidina Hamzah tidak boleh berkahwin dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena anak saudara susu. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menyusu dengan Halimatus Sa'diyah, dan Hamzah ibni Abdul Muttalib ini pun rupanya pernah menjadi menyusu kepada Halimatus Sa'diyah. Jadi ibu sama ibu susu, maka mereka bersaudara. Kalau sudah bersaudara susu, maka anak-anak mereka pun anak dia itu anak buah, anak saudara, maka tidak boleh berkahwin. Maka sabda Nabi, keluar hadis Nabi, menjadi mahram kepada orang yang disusukan itu sebagaimana mahram pada nasab. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pensyariatan penyusuan, di mana penyusuan yang dikira apabila 5 kali. Tuan-tuan puan sekalian, 5 kali. Bukan 5 kali hisab. Bukan 5 kali ini, tapi 5 kali. Tuan-tuan puan sekalian, hari ini pamannya dia menyusukan 1 kali. Besok dia, dan umurnya jangan lebih daripada 2 tahun. 2 tahun. Kalau sampai 5 kali dia susukan, atau dia berhenti, kemudian susu lagi. Kemudian berhenti, susu lagi. Kalau sudah sampai 5 kali, tidak mesti berturut-turut. Dalam 5 kali dalam 2 tahun itu, maka itu sudah menjadi ibu susu. Barakallahu fikum. Katanya, dia kata penyusuan, pensyariatan penyusuan di mana penyusuan yang dikira apabila 5 kali kenyang dan kurang daripada 2 tahun umurnya, hukum susuan sama seperti nasab kecuali tidak boleh mewarisi. Dia tidak mewarisi tapi menjadi mahram. Barakallahu fikum. Hukum berkenaan dengan saudara susuan, Syekh As-Sanwani berkata penyusuan diharamkan sebagaimana diharamkan menjadi muhrim, menjadi mahram itu diharamkan, maksudnya menjadi mahram, tidak boleh berkahwin. Bukan haram tidak boleh dibuat. Nasab, dan diharuskan, apa yang diharuskan adalah dengan ijma' ulama. Dalam mazhab Asy-Syafi'i boleh menerima syahadah dengan cara umum atau masyhur dalam perkara nasab, kelahiran, tentang kematian, merdeka, hamba, wakaf, wilayah wilayah nikah, wasiat, pemilikan, mengikut pendapat yang rajih. Tentu kerana itulah dimasukkan tadi tentang syahadah. Boleh tuan-tuan sekalian, barakallahu fikum. Komunitas berhati-hati, terutama dia yang sedang menyusukan anaknya. Apabila ada anak orang yang menangis, diambil budak itu, dia susukan. Sebenarnya tidak boleh begitu. Kalau kamu nak buat begitu, minta izin dengan suami, karena susu kamu itu kepunyaan suami. Barakallahu fikum, minta izin dengan dia. Boleh? Kalau kamu dah susukan, tak ada apa-apalah sekali. Kemudian kalau sampai 5 kali, dan orang Arab dahulu apabila dia ada dapat anak, dia biasa susu, jadi orang susu yang menyusukan anaknya. Nabi SAW dibawa ke kampung itu, Bani Sa'di, Halimatus Sa'diyah. Nabi disusukan oleh seorang perempuan di sana. Yang mengherankan pula, rupanya bapa saudaranya pun pernah juga disusukan oleh siapa? Halimatus Sa'diyah. Satu kali Nabi SAW berada di, kalau tak silap saya, di Ja'ranah.
Ya, tuan-tuan, dalam seorang perempuan Nabi sangat muliakan. Nabi bukakan rida, ini namanya rida. Nabi hamparkan, Nabi suruh dia duduk di situ. Semua orang heran. Ya, semua orang, siapa ni? Mereka kata, siapa ni? Katanya, inilah ibu saya, ibu susu saya yang menyusukan saya waktu saya kecil. Oh, Masya Allah. Tengok tuan-tuan pas sekalian. Yang mengherankan pula, rupanya sebelum Nabi SAW, bapa saudaranya yang Hamzah bin Abdul Muttalib, ya, dia juga pernah menyusu dengan perempuan ini. Kalau begitu mereka, ya, saudara susu dan bapa saudara. Jadi kalau saudara, saya adik-beradik, anak perempuan dia itu tidak boleh kahwin dengan saya. Ya, jadi anak perempuan Hamzah tidak boleh berkahwin dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana Hamzah itu saudara susu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka cadangkan biarlah Nabi berkahwin dengan anak bapa saudaranya. Cantik sekali. Supaya menjadi sebab sabda Nabi, saya tidak boleh berkahwin dengan dia karena dia itu adalah saudara susu saya. Ya, yang menjadi tidak boleh berkahwin atau mahram itu apa sebagaimana pada nasab apabila dia adalah susu, saudara susu. Itu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, ini cerita, ya, saya ingat barang 50 tahun yang lepas waktu saya berada di Makkah itu, kami pergi satu rumah dengan orang yang, ya, yang lahir di Makkah itu. Lahir di Makkah, kemudian pergi ke rumah itu, dia terus masuk ke dalam. Masya Allah, terkejut kita. Biasanya orang Arab tidak boleh masuk ke dalam itu, ke rumah itu, betul terkejut kita. Dia masuk ke dalam itu dan dia boleh cerita-cerita dengan perempuan anak orang yang ada di dalam. Ya, tuan-tuan sekalian, maka kita terkejut. Kita kata, bagaimana kamu boleh masuk ke dalam? Dan dia macam keluarga mereka. Katakan sebenarnya ibu mereka ini ibu susu saya. Oh, ibu susu dia rupanya waktu dia kecil dulu, ya, karena dia tidak ada keluarga orang kita, maka, ya, supaya ada keluarganya, mak mereka itu susukan dia, ya, sampai yang sahlah sampai 5 kali menyusu itu, tuan-tuan sekalian. Maka dia itu adalah anak susu perempuan itu, maka semua ada anaknya itu menjadi saudara susunya. Ajaib, tuan-tuan sekalian. Dan dia kata biarpun dia saudara susu, karena tidak ada syahwat, macam adik-beradik. Hebatnya hukum Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak boleh berkahwin dengan semua ibunya itu ibu susu. Anak-anak perempuan itu saudara susu. Yang suaminya bapa susu. Ya, tuan-tuan sekalian, datu susu, nenek susu. Macam anak, seolah-olah kita ambil anak itu daripada menjadi anak kita. Tapi jangan lupa dia seorang saja. Ya, yang adik-beradik dia, yang lain yang tidak menyusu tidak. Barakallahu fikum. Orang kita jarang ini, tapi hendaklah kita tahu hukumnya. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Boleh tuan-tuan sekalian, ya, ibu susu, ya, ar-ridhaah, ya, barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Ya. Tuan-tuan sekalian, ya, kita baca, yang kita tinggalkan. Ini ada kitab Asy-Syahadah, penyaksian. Ya, tuan-tuan, kita dah baca 2 hadis. Ya, di ujungnya tu katanya kalau menyusui, umpamanya kalau ada orang ragu-ragukan, bagaimana dia menyusui dengan kamu, ada saksi. Tuan-tuan, dalam semua keadaan ada penyaksian, jual beli. Ya, kalau ada orang berhutang, ambil saksi. Tuan-tuan sekalian, maka ya, orang alim ini dia terjemahkan yang ada tentang penyaksian. Muka surat 286. Boleh? Barakallahu, 286, kitab Asy-Syahadah, penyaksian. Keterangan saksi atau syahadah dalam bahasa Arab ada asalnya membawa maksud hadir. Ya, kalau syahidah itu hadir. Ya, tapi dia diartikan juga dengan saksi. Tuan-tuan sekalian. Ya. Dari segi bahasa ia bermaksud pengkabaran yang pasti. Ya, dia kabarkan sesuatu. Dari segi syarak pula, keterangan saksi telah memberitahu sesuatu perkara dengan lafaz yang khusus. Aku jadi saksi katanya. Aku tengok, ya, aku tahu. Keterangan saksi adalah sah menurut syarak, berpandukan kepada Al-Quran dan Sunnah serta ijma' ulama. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala, "Wastashhidu syahidaini min rijalikum."
Kalau menjadi saksi itu biarlah 2 orang lelaki. Ya, dia kata maksudnya, dan persaksikanlah dengan 2 orang saksi daripada orang-orang lelaki di antara kamu. Ya, wastashidu syahidaini min rijalikum fa in lam yakuna rajulaini farajulun wa imra'atan. Ya, kalau tidak ada dua lelaki, maka 1 lelaki 2 perempuan. Ya, begitu peraturan dia. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, wala taqtumus syahadata wa may yaktumha fa innahu asimun qalbu. Maksudnya, dan janganlah kamu janganlah kamu menyembunyikan kesaksian. Ya, para saksi menyembunyikan kesaksian, dan barang siapa yang menyembunyikannya, maka sesungguhnya ia adalah orang-orang yang berdosa hatinya. Tuan-tuan sekalian, kalau kamu diminta menjadi saksi, kamu saksikanlah, tapi jangan jadi saksi palsu. Ya, saksi palsu ini menenggelamkan seorang ke dalam api neraka. Sebut namanya saksi palsu atau sumpah palsu. Nauzubillah, ya. Ya. Kemudian dalil sunnah pula telah ada, ialah hadis daripada As'as bin Qais, radhiyallahu anhu, katanya, pernah suatu ketika saya berebut sebuah perigi dengan seorang lelaki. Saya mengadu kes tersebut kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, engkau hendaklah mengemukakan 2 orang saksi ataupun dia bersumpah. Tuan-tuan sekalian, peraturannya dalam Islam, ya, al-bayyinatu 'alal mudda'i, ya, wal yaminu 'ala man angkar. Katanya, kau kata ini perigi engkau, ada saksi? Ya, ada saksi bahwa ini perigi engkau. Kalau dia buat ada saksi, memang dia yang punya perigi itu, maka habislah cerita. Tapi katanya kalau saksi pun tidak ada, tuan-tuan sekalian, maka katanya suruh orang itu bersumpah bahwa itu dia punya, maka habislah itu peraturan dia. Katanya satu orang dikata, ini rumah saya. Ya, rumah kamu, kalau kamu rumah kamu, mana buktinya, mana bayyinah? Katanya ada suratnya, ada apa-apa semua. Ya, betul lah. Tapi kalau surat pun tidak ada, maka suruh orang yang mengatakan itu dia punya pula, katakan kepadanya, kau bersumpah bahwa itu adalah yang kau punya. Maka tuan-tuan puas sekalian, maka itu jadi orang yang bersumpah tadi. Al-bayyinatu 'alal mudda'i wal yaminu 'ala man angkar. Dalam baris Nabi, ya, kalau orang yang mendakwa mesti ada hujahnya, ada keterangannya, ada buktinya. Ya, kalau ada bukti, terimalah. Kalau boleh diterima. Kalau tidak, katanya buktinya pun tidak ada, maka orang yang didakwa tadi dia bersumpah. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Barakallahu fikum. Jadi tuan-tuan sekalian, kita baca 2 hadis hari ini. Ya. Ya, barakallahu fikum. Ya. Yang pertama tadi tentang apa? Ya, tentang tolak 3. Ya, muhallil, ya. Dan yang kedua pula tentang apa? Tentang susu. Ya, saudara susu. Insyaallah kita akan sambung lagi hadis yang 117 untuk bulan yang akan datang. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Sehingga sampai di sini saja, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Kita tutup dulu ini, kemudian kita buka soal jawab, mudah-mudahan diberkati Tuhan. Kita akhiri dengan tasbih kifarah. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min nafsin la tasma' min du'ain la yustajabu lahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.